patut gemuk, ya ke? Tu pasal saya pergi gym. Sebab saya ni suka coklat. Memang saya suka sangat coklat. That's why saya pergi gym. Saya minum air masak banyak. Korang body shaming kan? Kalau orang lain body shaming, tahu korang terasa hati. Korang body shaming, nak kasih, nak kasih sama korang? Hmm? Tak cakap orang gemuk eh? Kenapa manusia, bila kita cakap ke orang, tak apa. Tapi bila orang cakap ke kita, marah. Oh, mulalah netizen tu backup netizen ni. Netizen ni tu backup netizen ni. Yang ni backup yang itu. Yang ni tak diterima teguran. You guys? You guys pun bukan manusia. Kita orang ni bukan manusia. Sama kan? So? So, korang je lah boleh cakap. Boleh cakap macam-macam. Tak jaga adab. Tak jaga kata-kata. So, benda. So, kita orang kena diam je. Macam tu ke? Renung-renung dan fikirkanlah. Awak cakap saya gemuk. Saman kang. AS. Saman kang. Awak boleh shaming saya. Awak kurus ke? Ya, Niza. Kasha memang on gym. Kalau tak gym, Kasha akan pergi badminton. Nak Kasha berdiri? Tak tahu kurus ke tak? Nak kurus lagi? Hmm? Nak kurus lagi? Gemuk ke? Hmm? Kau kelakar lah. Tak apalah Kak Ana. Tak semua orang dalam dunia suka kita. And tak semua orang sayang kita. And tak semua orang benci kita. So siapa yang sayang kita tu kita sayanglah dia balik. Ha, macam Kak Ana. Saya sayang Kak Ana. Sayang Kak Zana.